Oke, assalamualaikum. Selamat pagi. Nah, ini durian kampung. Tak tahu lah elok ke tak, tapi tak goncang lah. Tak ada goncang, tak ada tak dengar bunyi. Walaupun tak pasti sama ada buahnya elok ke tak elok. Okey. So biasanya kalau ada goncang barulah elok kan. Tapi kita cuba. Kita tengok isi dia. Mana tahu elok kan? Mana tahu elok. Buah kampung. Ini buah kampung je. Okey, wow, buka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oh. Nampak gayanya macam elok. Tengok kamu sikit. Elok ke tidak? Bismillah. Alhamdulillah. Elok. Buah kampung. Ini rupa buah kampung. Okey. Hai, ada lalat. Okey, buah kampung. Okey. Tengok ni. Patutlah dia tak goncang. Buah dia rapat padu macam ni. Nampak tu. Ini kalau anak ramai, tahu anak ramai, sesuai. Sebab apa? Banyak. Satu pangsa ada 1 2 3 4 5, satu pangsa. Kita tengok lagi yang seterusnya. Okey. Nah, jangan jatuh sudah. Nampak tu. Ada lagi. Durian kampung. Okey. Okey, kejap. Buat letak sini. Okey. Weh, alat ni. Ni durian kampung. Nanti buat nak kira berapa ulas. Okey, berapa ulas dalam satu biji. Okey. Elok. Semua elok. Okey, mari kita kira sama-sama. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Yang ni pula 9 10 dalam ada 11 12 13. Okey, 13. 13 14 15 16 17 18 19 20 21. 21 ulas. Maksudnya ni durian kampung memang sesuai untuk orang yang anaknya ramai. Tak payah nak berebut-rebut lah. Durian kampung. Durian kampung biasa je. Okay. Durian kampung ni, duri dia memang macam ni lah. Buahnya agak panjang, lonjong. Lupa orang nak cakap tadi. Kalau nak pilih durian, pilih yang buahnya straight. Lurus buahnya. Kalau buahnya lurus, isinya penuh lah. Macam tu. Itu petua je lah. Kalau nak beli lah. Okay. Buahnya ni memang tak ada goncang, tak ada apa. Sebab apa? Sebab isinya padat. Okay, awak nak review satu. Okay, awak nak review satu. Tunjuk dekat you all. Macam mana isi dia. Okay. Nak suruh awak ambil mana? Okay. Awak ambil yang ini. Awak mesti ambil yang ini biasanya. Durian kampung. Tengok. Durian kampung macam biasalah. Kulit. Biji besar. Bijinya besar. Okay. Bijinya dalam 50% biji tak sama. Kalau tengokkan dekat sini, biji dia 60%, hanya 40% saja isi. Tapi tak apalah, banyak. Okey, awak nak rasa dulu macam mana rasa dia. Sedap ke tak sedap? Gila, durian tak sedap mestilah sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Manisnya macam ada gula. Siapa yang minat durian manis? Durian kampung memang manis. Tapi ada juga yang pahit. Okay. Okay, awak pun nak sambung makan. Jumpa lagi dalam siri-siri durian yang lain. Assalamualaikum. Bye-bye. Makan durian, jangan lupa ajak orang. Bye.